3, 2, 1, go. Oh, 좋아, 좋아. 어, 좋아, 뭐. 좋아하네. 길에 가, 길에, 길에. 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 야네 그래 그래 어 사보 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 사보야 사보야 왜 사보 왜 사보 빨리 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 사보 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 빨리 응 못 빙게 못 빙게 빨리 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 Kemudian sama pagi ini, hari ini aku kita kolam beri beri, bergerak tu. Hari ini aku datang beri mo, beri mo gak. Dah lama tak datang, dah datang aku bulan puasa gitu lah. Hari ini baru aku datang pula, aku minta ada sekatnya pada padu lagi. Eh, dah serai. Hari ini tak sport dah. Macam biasa ke, sport kita kat sini lah. Bismillahirrahmanirrahim. Pascal. Haji naik ah. Tu Haji naik ah. Ha, sorang, sorang, sorang. Sogo, sogo, sogo. Oh. Uy. Uy. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Mana aku punya tu? Sini. Ikan pertama ke? Sogo, sogo, sogo. Sana, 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 kana, sana. Kana, sana, kana, sana. Kiri kiri. Ku cakap. Tarik naik, tarik naik ke sini, sini. Sikit tu, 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 tu lubang, lubang, lubang. Bahaya, bahaya. Oi, depan. Uish. Kiri, kiri, kiri. Sekat, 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 sekat. Wuh. Thank you.
Tu ikan mu jatuh bawah tu. Ha? Ikan jatuh bawah. Ikan masuk, ikan masuk. Ikan mu tu, siakap-siakap mu. Oh, siakap. Bagi lama sikit tu. Lama dah bagi ni. Makan lagi. Makan, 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 makan. Oh. Oh, kira-kira. Ush. Kaci. Kaci mun. Oh, sakup perut. Kaci mun. Wei, dah beri. Dah nak gari ikan ke? Tak dah nak gari ikan. Campur-campur. Makan lagi. Aloh, tak lekat. Aduh, sayang. Sayang. Aduh. Ah, sabar. Kena. Di bawah. Ah. Tarik-tarik ikut lubang, Tarik lubang sikit tu. Makan lagi, makan lagi. Oh. Kanan. Oh, putus. Putus berambut. Rambut putus. Apa lah sama makan senyap gitu. Wush, naik lagi. Sorah. Mana? Kanan. Ha, pergi kanan. Kanan pergi kanan. Kanan pergi kanan. Tong. Tak muat tong. Jangan putung. Ha, kena buka lagi tu. Makan. Dah cara ikan biar ni. Makan. Nak minta sepak gari ikan lagi hari ni. Memang rasa lagi. Oh, kena. Aduh, sangkut.
Masuk kolong ah. Ha? Masuk kolong. Masuk kolong. Oh, ikan ada. Masuk kolong pulak. Eh, ikan duduk, duduk, ikan sepak, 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 sepak. Aduh, masuk kolong. Ada lagi ikan. Masuk kolong. Au. Oh. Aduh kacau ah. Masuk kolong pula. Ada. Kolong dia enggak ada mana. Jom eh. Di sana. Oh. Oh, keluar. Keluar. Oh, keluar pun. Keluar ni. Kiri bang, kiri, kiri. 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 Siapa ni? Siapa ni? Kiri. Sekejap eh. Kiri, kiri. Oi, kapu, kapu. Tahu, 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 tahu. Tahu ya, tahu ya. Mai sao, mai sao. Bye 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 bye. Sao, sao, sao. Bayu. RM50, RM50. Jual balik. Bye bye bye. RM50, RM50. Berapa? RM50. 50. 50. Alhamdulillah, kerapu ke. RM50. Oh. Cuma nak bawa ke sana? Bawa ke sana. Pakai grip, pakai grip. Kerapu ke. Mungkin ke. Bulu habis hidup. Ada ringkir ya? 36? Nanti kita cek balik. Sebab ada yang pembukaan tu hari pun kita orang tak update lagi. Oh. Okay. Nama apa? Wan. Wan. Dari? Lumut. Lumut. Okay. Ni ikan ni macam mana? Nak bawa balik ke nak jual? Jual eh? Boleh tu, buka. Jual terus lagi ikan ni. Kalau balik memang tak makan dah. Apa ni? 36. Dah ambil duit eh? Haa. Jual teruk lagi ikan dia 3.6 kilo.
Okey, okay, terima kasih ya. Lepas tu okey, 3.6 kg dapat RM100. Okey. Memang kita makan dah ikan kerapu besar-besar. Alah ambil 3.6. 3.62. RM100 je. Ya kena settle ikan ni. Ikan kena bubuh kat kenubuh tu. Kena bubuh dalam kari. Oh, drag ketak sikit. Gede-gede duk. Sorok. Ada masa dah. Oh, saut sekali ni. Padu lagi. Ikan tak sempat nak gari. Ha, tengok terabu habis ikan ni. Memang tak sempat gari lah. Ji. Orang tengah rasak sini, dia malam hari sini. Ui, kan. Ambil yang aku punya satu lagi. Ambil yang aku punya satu lagi. Main aku pegang. Boleh satu ikan dulu. Tak payah nak fikir ni ingat. Boleh satu ikan dulu. Tak payah nak ingat. Ikan aku ni. Banyak lah. Ambil je. Aku pegang. Cucuk lah. Hancur cucuk lah. Lepas tu, lepas. Haa, lepas dah lah. Dah lembek. Dah apa? Ubur yang ni, apa tu? Lebih sikit apa? Lebih sikit. Haa, macam tu. Oh, besar dia. Dia tengok kiri kau. Sebab ramai sangat ikan banyak dari kiri. Tengok lah. Oh, makan. Duh. Talimu. Talimu. Duh, tali tu. Sana. Oh, makan. Kiri. Kiri. Apa? Aduh. Tak apa.
Oh, oh wah. Sorry, sorry, sorry. Tak. Kecut tu. Ya. Balik, balik. Tuju, habis ah. Habis. Habis. Dia tak boleh jatuh di sana. Banyak mati je ni. Keluar. Keluar tadi. Jaya keluar. Dia duduk ikan rosok. Dah. Nak buang tak ke seko, dia duduk cocok sini. Mana tu? Dah. Mana lepas? Hidup mati. Mati tu. Cakap hidup juga ke tu? Mati tu. Semua mati kan? Mati tu semua. Cakap mereka ha? Cakap mereka letak kat garimu. Letak garis tu. Yang tu tak apa. Yang tu letak kat garis tu. Kalau saya tak boleh cakap lagi. Saya kau pergi cakap. Marah. Bu tiga-tiga ada satu lelaki ni. Tak ada. Dok bu tiga-tiga. Nak buat semua tak? Kita nak letak je kalau ada mati lagi. Tak tahu lagi. Haa ada. Berapa ikut? 7 5 6
Bos. Dia tahu ni, pok dia tahu. Hmm, hari tu tahu tu. Ni dah ada. Oh, cakap. Cakap. Sau bò hay sau bò hay đi. Con lốt. Con lốt. Bulu-bulu dia. Kena set up. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Kanan. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Tepi. Lupa ya lupa. Ya penuh ya mabuk. Kiri, kiri. Alhamdulillah.
bagi 2 ekor sekali. Aduh, dia lepas. Dia bawa mari ke sini? Saya bawa ke depan ni. Kira-kira berat lain macam ni. Dua ekor ni. Pindang. Es pindang. Es pindang. Es pindang. Pindang. Tahu tak nampak. Pari. Dia bagi pi je. Pari haruan tadi. Makan ke? Ha? Makan ke? Es pindang. Kalau dah putus, kalau dah putus, derek ketak lah. Dah 10 ekor derek macam tu, okey lah. Kalau buat dah putus. Dia teori tu banyak. Banyak teori tu. Teori jadul.
Oh, dia ni eh. Terlambat pula. Tadi tak tahu kan ni bagi tadi. Tak langgut ni pubi dia aku dapat seko. Balik. Ya, aku dah putus malah nak ikat. Dua minit eh. Malah nak ikat. Bagi dia macam tu. Ha. Tak apa. Kita pergi terus lagi. Kita pergi hantar barang-barang lain tu. Sekarang kita boleh ambil lagi. Tengok. Okay, saya kena sama petang lagi. Aku nak balik lah. Biar nak jam mancing. Tengok lagi. Usung lagi. Penuh tu. Satu ton ni pun naik. Satu ton ni ada naik. Ton tu ada naik. Kasar ni. Enam. Tu enam. Empat puluh lebih tu. Dia kali lima orang 40 lebih kot. Ikan demo ni. Demo pun dah kereta dah. Ha. Ya. Duduk kawai lah kereta dah macam kawai ambil. Sini. Makan sini. Ha. Boleh. Kat sini tu. Ya, ni kalau tak muak, kita atas sikit lah tu. Yang dah letong. Ni, yang dulu ni tu tak atas sikit. Ha. Ni, ni tak atas sikit. Sini tak bagi ikan ni jatuh ni apa bob tak tepi ni aku nak di jauh lagi gambar kepala dia. Oh, okay. Nampak dia hasil ni padu kan alat tong penuh dua tong waktu yang dekat hari memang penuh. Okay, masih banyak korang yang dah support dengan aku, masih banyak-banyak. Kita jumpa di next video guys. Aduh.